Okey. Boleh. Ayang. Ah, dia relax je. Oh, dia cukur tu yang dia tak tengok. Orang tu pegang kepala dia. Cermin tu. Besar tengok. Takkan bakal rambut dia. Jangan usik dia. Lekam-lekam rambut dia, Yom. Lekam-lekam-lekam dia, belakang-belakang-belakang. Cepatlah tengok belakang. Oh, dia gantuk. dia syok. Gantuk lah. Jaga. Kau tu lah. Nak buat comel je, betul. Ya. Pula orang kata dia cantik. Comel. Takkan dengan aku sendiri. Jangan gerak. Merah lah kepala dia. Tengok sini. Tadi suruh tangkap dengan dia sekali. Kau tak boleh lipar je, tak boleh. Ainul jangan gerak. Sekali lah. Jangan gerak. Dia terkejut. Kau tu orangnya bising. Elok dia diam tu. Kulit dia memang cepat merah. Memanglah. Ni kan pisau. Diam. Selebriti betul ni. Ni pengurus dia. Sudah berapa bulan? Empat. Empat. Ini dah buta. Comel. Saya tahu ingat awal-awal lagi sudah boleh buang. Jangan gerak. Diam. Dia ada lapik dia. Dia takkan kena pisau kan? Betul tak? Pisau susah. Jangan. Dia tak boleh kena pisau kan? Dia tak kena kan? Ini tak. Ni tak ada. Berkelupur. Dia memanglah budak. Happy. Oh, dia seronok lah. Hilang kata-kata kepala dia. Oh, cantiknya botak dia. Boleh gunting rambut, my happy. Ainul tengok apa, Ainul? Tengok sini. Tengok sini. Tengok apa?